bak kata dunia Jay Johan sungguh sempurna. Manusia yang boleh meletup bila masa je yang akan menghancurkan hidup Jay Johan. Arti dah upah orang dah cari dia sampai dah. Tolong! Semua orang tahu yang kita akan kahwin. Lepas tu kita akan bahagia sampai ke anak cucu. Anak cekik you? Ha? Bila mati tu anak cekik je lagi. Kita jauh daripada Mira. Awak lepaskan. Lepaskan, sakit. Lepas tu dia nak cakap yang komen real je. Over and out. Ini bukan komen nanti. Ini kecam. Kita boleh saman dia lah. Kita saman. Saya akan selesaikan masalah ini. Yang penting, awak jangan jerit. Tolong! Sabarlah. Sabar boleh tak? Don't play-play. Dia yang suruh saya culik awak untuk batalkan pernikahan awak ni. Lepas tu awak cakap saya culik awak? Memang betul pun. Sekarang ni, semua orang tahu yang kita akan kahwin. Kita kan romantik. Romantik hati kau. Seram! Di Astro Citra dan On Demand. Saya akan...